Tenggelamnya matahari, tenggelamnya matahari pada hari terakhir bulan Ramadan, 29 atau 30 hari apabila kita telah menyempurnakan puasa, maka datanglah sunnah yang diajar sendiri oleh Allah di dalam Al-Quran. Kita diminta untuk bertakbir, memuji Allah Jalla wa'ala. Sama ada takbir itu takbir mursal ataupun muqayyad, kedua-duanya adalah sunnah. Sama ada takbir itu setiap kali lepas solat fardu, kalau untuk Aidul Fitri, Maghrib, Isyak dan keesokannya subuh, ataupun takbir itu dikerjakan secara bersendirian. Apatah lagi ketika mana pagi hari daripada rumah kita menuju ke lapangan untuk menunaikan solat Aidul Fitri. Dan takbir Nabi kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam, suri tauladan kita yang terbaik, duta besar agama kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi takbir, intonasi suara Nabi penuh dengan semangat kemenangan gilang gemilang. Saya duduk belajar di luar negara 11 tahun. Saya berpeluang solat hari raya di luar negara 22 kali. Aidul Fitri dan Aidul Adha setahun 2 kali. Jadi 22 kali. Sama ada di tempat yang saya duduk lama di Pakistan atau Yaman, intonasinya sama. Kalau tuan-tuan berpeluang buat umrah bulan Ramadan 10 terakhir, kita raya di Mekah, tuan-tuan akan tengok bagaimana mereka bertakbir tanda kemenangan. Di Pakistan saya belajar, di Yaman sama. Tenggelam saja matahari, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilham. Tuan-tuan cuba buat. Confirm raya haji orang tak bagi dah mikrofon kat tuan-tuan. Saya masa balik daripada luar negara dulu, bismillah, adalah pihak televisyen telefon minta nak buat rakaman takbir raya. Saya bagi tahu senang, kalau nak minta saya buat rakaman, saya bersedia. Cuma saya nak takbir hari raya macam yang dibuat oleh Nabi. Penerbit ni kata, yang ni yang saya mau. Dia tak tahu takbir macam mana. Dia kata, yang ni yang saya mau. Kami pun setlah satu tempat di Kuala Lumpur, satu masjid. Saya pun pergilah hari tu, pergi dengan pakai sampin, dengan bubuh, butang baju Melayu, buh sampai atas sebab nafas tak boleh ni. Di belakang kita ni adalah 2-30 orang selebriti ni. Dengan lighting, kamera semua cukup. Bila dia suruh kita action, kita pun, Allahu Akbar! Allah, terkejut ni yang belakang-belakang. Semua terkejut ni. Penerbit suruh berhenti terus. Dia tak, ustaz, kita nak takbir raya ni, bukan takbir pilihan raya. Saya tak takbir raya lah ni. Weh, kan saya dah bagi tahu kita nak takbir macam Nabi takbir. Oh, dia kata yang ni, kalau saya buat recording, bagi raya saya pergi siar kat TV, dengan saya nanti kena buang kerja. Tak jadi rakam hari tu. Jadi Nabi takbir, intonasi Nabi kemenangan. Orang Melayu kita, dia sentimental. Dia takbir dia dengan nada sayu sedih. Betul tak tuan-tuan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mana tak sedih? Cuti raya 2 hari. Isnin dah kena kerja. Dia pamerkan kesedihan tu dengan takbir raya. Jadi kita bersimpatilah dengan mereka yang cuti tak berapa lama ketika mana hari raya. Teruskanlah nyatakan kesedihan anda dalam takbir anda. Mudah-mudahan majikan anda faham. Tak apalah, yang penting takbir. Takbir hari raya. Cuma ambil note, takbir raya untuk Aidul Fitri, muqayyad atau mursal, lepas daripada kita buka puasa hari terakhir dan ia terhenti mengikut jumhur sebelum kita menunaikan solat hari raya. Selepas solat hari raya,
tidak dibenarkan lagi kita bertakbir untuk Aidilfitri. Saya tidak berbicara mengenai Idul Adha untuk Aidilfitri. Tak boleh. Sebab tu sepatutnya radio ataupun televisyen lepas daripada solat hari raya sepatutnya tak boleh siarkan lagi takbir hari raya walaupun dalam berbentuk siaran ulangan. Yang ni manifesto saya pada pilihan yang akan datang. Saya akan pastikan takbir hanyalah berakhir sebelum daripada solat hari raya, dan lepas solat hari raya tak dibenarkan walaupun dalam bentuk siaran ulangan. Itu manifesto saya yang pertama. Manifesto saya yang kedua ialah mereka yang hendak beriktikaf 10 hari pada hari-hari terakhir bulan Ramadan, majikan perlu bagi mereka gaji, fasiliti dan perlu diberi layanan istimewa. Jadi tuan-tuan jangan lupa, insyaAllah pilihan raya umum ke-15 insyaAllah saya akan bertanding untuk memastikan dua manifesto ini dilaksanakan. Sekian daripada wakil rakyat anda. Itu yang pertama. Yang kedua, ringkas. Yang kedua, malam itu tidak ada apa-apa melainkan takbir, tanda kemenangan memuji Allah Jalla wa'ala. Tidak ada amalan khusus. Tidak ada solat-solat tertentu pada malam raya, tidak ada. Yang ada hanyalah suri tauladan kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam mengajar untuk kita bertakbir pada malam hari raya. Keesokan hari, sunnah yang kedua, keesokan hari malamnya bertakbir sehinggalah sebelum solat raya. Kedua, Nabi SAW setiap kali Nabi ingin bertemu dengan jamaah, bertemu dengan orang ramai, hatta Nabi ingin menunaikan solat ataupun Nabi ingin menunaikan Jumaat ataupun Nabi hendak hadir ke hari Arafah atau Nabi hendak menunaikan Aidilfitri atau Aidul Adha, Nabi pasti akan bersihkan diri Nabi sebaik mungkin. Kamithli ghusl janabah. Disebut dalam hadis, Nabi mandi ibarat contoh mandi janabah. Ada dua maksud. Maksud pertama, tata cara mandi raya sama dengan mandi janabah. Berwuduk terlebih dahulu, mandi dan sebagainya. Maksud yang kedua yang lebih tepat, kita mandi macam kita mandi janabah, berhati-hati setiap inci tubuh badan kita pastikan terkena basuhan air, bersih betul-betul. Macam tu juga mandi pada hari raya. Cuma mandi pada hari raya ini tuan-tuan, dia tidaklah ada niat yang eksklusif. Innamal a'malu binniyat. Kita memang pagi raya masuk bilik mandi nak mandi. Kan, jadi kita tahu sebab apa kita masuk bilik mandi tu. Ke dia tak tahu ke sebab apa dia masuk bilik mandi pagi tu? Ni kadang-kadang pagi raya telefon kita, kita pun tuan-tuan nak raya juga. Pagi raya kelang kabut telefon, ustaz ni saya nak mandi raya ni, saya nak niat bila? Nak niat masa saya nak langkah masuk bilik mandi ke? Nak niat masa saya nak pulih kepala perip ke? Nak niat masa air ni kena tubuh badan saya ke? Saya nak niat ni macam mana ustaz? Sahaja aku mandi raya, dua rakaat kerana Allah ke? Bawa bertenang. Mandi untuk bersihkan diri, selesai. Tidak ada niat yang eksklusif. Jelas? Jangan terlepas pandang setiap inci sunnah yang saya kongsi dengan tuan-tuan pada malam ni. Pertama, takbir. Kedua, mandi. Ketiga, dengar ni tuan, lagi saya tanya balik ni. Ketiga, wa massa min tib imraatihi in kana laha. Nabi setiap kali nak berhimpun dengan perjumpaan orang ramai, hari Jumaat, solat, hari raya dan sebagainya, Nabi bagi arahan sama macam hari Jumaat. Pakailah haruman, minyak wangi, atar, utur yang terbaik. Dan dalam hadis ni sebut, pakailah minyak wangi yang terbaik kepunyaan isteri kamu sekiranya ada. Sebab apa Nabi buat contoh macam tu? Orang Arab daripada dulu sampai hari ini, mereka individu yang sangat tidak berkira. Kalau mereka nak beli alat kecantikan, kosmetik, minyak wangi untuk isteri mereka, kerana
isteri mereka akan pakai yang terbaik untuk dipertontonkan kepada mereka sebagai suami. Orang Arab cukup tidak berkira. Sebab tu Nabi kata, ambil minyak wangi yang terbaik dimiliki oleh isteri kamu tu, pakai pada hari raya. Kalau tuan-tuan perasan, kita pergi Mekah, Madinah buat umrah, selain daripada kedai jubah yang banyak, kedai jual kurma kan yang banyak, perasan dah antara yang banyak kedai jual minyak wangi, minyak atar, perasan kan? Yang terkenal antaranya Abdul Samad Quraishi. Kedai ni memang Imam Masjidil Haram, Masjid Nabawi memang pakai minyak wangi daripada kedai dia. Tuan-tuan tahu dah, orang Arab ni gila dengan minyak wangi. Orang Arab. Kalau tuan-tuan masuk kedai-kedai minyak wangi di Mekah ni, dia ada bukhur tu, rut tu, kayu yang dia bubuh macam dalam bekas kemenyan yang dia bakar wangi tu. Cuba pergi tengok sekilo harga berapa. 100,000 rial, 80,000 rial sekilo, 70,000 rial sekilo. Ish, dia kata, ada orang beli ke? Ada orang beli dah tu yang dia jual. Satu minyak wangi saya kongsi dengan tuan-tuan. Kalau ada kawan-kawan yang pergi buat umrah, belum balik lagi, esok lusa nak balik, saat lagi balik, WhatsApp ke dia, pesan nama minyak wangi ni, suruh dia beli. Orang Arab cukup gila beli minyak wangi ni untuk isteri mereka. Nama minyak wangi tu Lailatul Zifaf. Lailatul Zifaf maksudnya malam pertama. Mungkin tak ingat kot, lama tak kahwin kan. Tak apa-apa, itu sebagai peringatan nampak. Malam pertama. Besar ni ya. Besar ni. Tak mahal sangat, dalam 9,500 rial. Dekat 10,000 ringgit. Tak jadi terus. Tadi nak tulis dah nama tu, nak pesan kawan suruh beli, tak jadi terus, dengar-dengar harga. Pakai yang terbaik. Sebab tu saya puji, bismillah, saya puji kawan-kawan kita, sahabat kita yang cukup baik. Tata-tata mereka baik. Mereka beli minyak wangi, beli minyak atar, mereka letak dekat masjid, surau, nak suruh orang pakai. Ada tak ada sahabat kita macam ni? Dia beli, dia letak sengak-sengak, dia nak bagi orang pakai semayang, dia boleh pahala. Cuma sedikit nasihat. Bila kita beli minyak wangi, minyak atar, letak di masjid, surau, nak bagi orang pakai, pastikan kita pun sudi memakainya. Boleh faham tak tuan? Ni dia beli letak, bukan kata nak pakai, nak pandang pun dia tak sudi. Dia beli minyak wangi letak nak bagi orang pakai, tapi dia pun tak sudi nak pakai, apatah lagi pandang. Kita mai subuh tadi, nak pakailah minyak wangi yang dia beli tu. Ambillah, selalu subuh kita pakai malaikat subuh. Hari tu mai-mai pegang subuh, pegang-pegang, buka-buka tudung, elok nak pakai, tengok nama malaikat maut. Tak jadi buh balik. Minyak wangi yang buh kat mayat tu, dia suruh kita pakai. Jadi, ketiga, mandi, takbir, mandi, pakaian paling baik. Jangan tercicir satu pun sunnah ni. Ada sahabat kita buat rakaman, nanti tuan-tuan boleh minta rakaman kat dia, atau saya share dengan tuan-tuan, kita boleh sebarkan supaya kita dapat manfaat bersama. Keempat, walabisa min salih siyabi. Hari kebasaran Islam, Jumaat, hari raya, Nabi arahkan kita pakai pakaian paling baik, dalam kurungan, atau pakaian terbaru yang kita ada. Nabi kita ada pakaian yang Nabi pakai khusus hari Jumaat. Ada pakaian yang Nabi pakai khusus untuk Aidul Fitri dan Aidul Adha. Ada pakaian yang Nabi pakai khusus untuk menyambut delegasi negara luar. Pakai yang terbaik. Saya sangat sedih kalau saya berkhutbah Jumaat, di hadapan saya jemaah, mereka datang solat Jumaat dengan hanya memakai pakaian kerja. Sangat sedih. Saya tidak bicara solat dia sah ataupun tidak. Cuma Nabi bagi tahu piawaian berpakaian pada hari Jumaat. Kena pakai pakaian paling elok, biar ada nilai, ada harga, termasuk hari raya. Salah sekiranya ada orang dia kata, kita ni beli baju raya kat anak-anak cukup lah, kita tua-tua ni tak payah raya pun tak apa. Ini salah. Kena pakai pakaian terbaru ataupun terbaik, salah satunya. Kalau kita kemampuan, beli yang baru. Kalau tidak berkemampuan, mana pakaian yang terbaik, pakai
pada pagi raya. Dan pakai pakaian terbaik ni dua. Pertama, pakaian itu agama tetapkan menutup aurat. Kedua, pakaian terbaik bersesuaian dengan bagaimana penduduk setempat memakai pakaian pada hari kebesaran. Menutup aurat jelas. Menutup aurat, pakaian yang dia pakai tak ketat. Yang kedua, pakaian tu tak transparent, tak jarang, tak nampak dalam. Sekarang ni tuan-tuan, dia model, dia banyak keluar jubah, termasuk muslimat. Tapi kebanyakan jubah yang dia keluar ni dengan fashion, dengan tight dan sebagainya, akhirnya jubah tu bila dia pakai, menampakkan tubuh badan. Tuan-tuan, kita ni agama ajak kepada kita, isteri kita, mereka hanyalah tontonan eksklusif kita. Bukan untuk tontonan orang lain. Tuan-tuan, kita kena ada ghirah. Kena ada ghirah. Kena ada. Bukan ghairah. Tu memang dah ada dah. Ghirah ni maksudnya kecemburuan. Bila kita ni jalan dengan isteri kita, kita tengok ada orang ni, dok tengok dia, kita rasa cemburu. Sebab tu jangan benarkan isteri kita berpakaian dengan pakaian itu menarik perhatian orang lain. Allah mengarahkan kita lelaki untuk menundukkan pandangan, tuan-tuan. Tetapi oleh kerana kesalahan kita, isteri kita, kita biarkan berpakaian tersebut, orang lain angkat pandangan untuk tengok dia. Pertama, menutup aurat. Kedua, bersesuaian dengan penduduk setempat. Bagaimana mereka berpakaian pada hari kebesaran? Macam itulah kita berpakaian. Saya duduk di Pakistan lama. Orang Pakistan confirm, di mana sahaja dia berada, dia akan pakai kurta. Kurta. Kerana prinsip orang Pakistan, di mana bumi dipijak, di situ kurta dijunjung. Kalau tuan-tuan tengok ada Pakistan tak pakai kurta, saya khawatir dia mengikut ajaran sesat. Cuma bezanya hari raya, pengalaman saya sana di lama, hari raya dia akan pakai baju kurta kain cotton warna putih. Seminggu, 5-6 hari sebelum hari raya, dia hantar di dobi. Bersih bagi elok, cuci bagi elok ni. Lepas tu dia orang akan lumur dengan kanji. Jemuk bagi kerah, setrika. Dia pakai pagi raya, dia jalan bergerak, baju tu tak bergerak. Betul? Itu hari raya. Dia punya side ni punya tajam, kalau cicak jatuh kena putus dua cicak tu. Itu hari raya. Bila saya sambung di Yaman, orang Yaman, orang Sana'a pakai jubah. Kawasan Hadramaut, dia pakai kain plekat, dia pakai kemeja. Orang Melayu kita, hari kebesaran, hari-hari dia perlu hadir untuk program rasmi, hari raya, orang Melayu kita macam mana mereka berpakaian? Baju? Baju Melayu. Nah, baju Melayu yang terbaik untuk kita pakai pada hari raya, kalau tak memakai jubah, pakai baju Melayu. Saya kalau pakai baju Melayu, Ustaz, dia tak boleh pakai dengan kain blekat. Dia tak match. Saya kena pakai dengan seluar baju Melayu. Bismillah. Pakai seluar baju Melayu. Dah pakai seluar baju Melayu, Ustaz, dia tak boleh. Dia kena pakai sampin. Pakai sampin. Sampin pula dia bukan boleh gulung-gulung macam kain blekat. Saya kena ikat bagi nampak bunga sikit tepi tu. Buat. Dah tu kena bubuh pula butang baju ni, bubuh sampai atas, dia tak menapai. Silakan. Dia tak cukup sempurna lagi, Ustaz. Mana boleh pakai kopiah, dia tak match. Dia kena pakai songkok. Songkok tu pula kena bagi sikit sengit. Bagi sengit sikit macam Sarian Hasan tu. Sengit kan? Tak cukup, Ustaz, saya kena ambil pula tu kerongsang telekung bini saya tu, tudung dia. Kena buh pula satu tu. Ambil kerongsang dia, curi kerongsang dia buh. Biar dia cari kerongsang tudung dia, tak jumpa pergi tu. Tu pun tak cukup, Ustaz. Dia kena paling komplit. Kena buh kerih pula satu. Hang ni betul-betul nak pi raya ke? Pi penamat jalur. Pakai pakaian terbaik. Jangan pernah terlepas pandang. Hari Jumaat dan hari kebesaran Islam, pakai pakaian paling baik. Takbir. Bawa bertenang. Saya nak bagi tahu takbir hari raya. Cuba bertenang tengok. Kalau nak takbir pun Allahu Akbar, bukan takbir Allahu Akbar. La ilaha illallah. Sabar awak tenang, buat mengucap. Takbir hari raya. Tak boleh sebut takbir lah. Takbir hari raya. Takbir hari raya. Suami siapakah ini, nampak tak? Takbir hari raya. Kemudian apa dia yang kedua? Mandi terbaik. Haruman terbaik.
Pakaian terbaik kelima, antara termasuk maksud kembali kepada fitrah untuk Aidul Fitri, bukan Aidul Adha, disunahkan kita sebelum keluar ke tempat solat, kita menjamah sedikit makanan. Dan itu antara salah satu maksud kembali kepada fitrah. Sebulan Allah tahan kita tak boleh makan minum, tuan. Pagi tu, nah, Allah kembalikan semula fitrah kita boleh makan minum. Dan masa tu kita baru tahu betapa nikmat boleh makan minum pada waktu pagi. Tuan-tuan, satu nikmat bila kita ada, kita tak pernah kehilangan, kita tak tahu itu adalah nikmat. Orang sihat, dia tak tahu dia sihat itu nikmat, melainkan bila dia sakit baru dia tahu nikmat sihat. Allah, saya nak buat satu contoh bagi tuan-tuan rasa dan saya pun rasa. Mak pak ni tuan-tuan, selagi dia hidup, kita tak rasa dia nikmat. Betul tak tuan-tuan? Dia duk telefon kita sehari 5-6 kali, 6-7 kali. Kita duk main serabut perut. Apa ni telefon tak berhenti ni? Aku ni budak-budak lagi ke? Kita duk biasa balik raya, di kampung raya dengan dia tiap-tiap tahun, tak rasa nikmat. Tahun tu, kedua-duanya meninggal tahun yang sama. Kita balik raya, masuk rumah mak ayah kita ni, kita akan rasa sangat sayu, sangat sunyi. Sunyi. Tak ada dah bunyi mak pak kita. Tak ada dah nak suruh kita ni, tuan-tuan sekalian, tolong pi market beli barang esok nak masak untuk raya. Tak ada tangan dah kita nak pegang, kita nak cium. Tak ada bau dah kita nak sandang. Kita nak mengadu kesedihan kita, masalah kita di tempat kerja, masalah rumah tangga. Tak ada telinga dah yang sentiasa dengar ni. Masa tu baru kita tahu ni amat mengapa. Tanyalah orang yang sudah kehilangan mak bapak, dia tahu ini adalah nikmat. Hari raya, Allah kembalikan semula nikmat kepada kita. Makanlah pada pagi raya sebelum menunaikan solat. Dan yang Nabi ambil pada pagi raya, kurma. Kurma. Kita pun kurma juga, kurma ayam. Kurma daging. Kita punya tafsir tu cukup baik. Ustaz bagi tahu kurma, ustaz pun tak bagi tahu buah kurma. Ustaz bagi tahu kurma, dia balik bagi tahu bini dia, tahun ni kurma buat bagi lebih sikit. Ayam bagi lebih sikit. Tadi ustaz tu kata Nabi makan kurma pagi raya. Dia punya penafsiran terbaik di dunia. Tapi saya tahu Melayu hari ni buka puasa last, esok raya. Hari ni dia memang dah kira cukup dah. Buah kurma tu ada 3 biji last. Dia masa nak buka puasa, dia abang kat korma tu, insyaAllah ada rezeki tahun jumpaan, jumpa lagi. Ini kita punya perpisahan. Betul tak? Korma tak ada, ambil lah benda yang manis. Kismis. Manis. Tak ada kismis, ambil asal, madu. Tapi pastikan bayaran dah buat. Macam faham pula. Ingat kata faham. Ingat kata faham tadi. Faham rupanya. Nampak? Kembalilah kepada fitrah. Jangan tinggal sunnah ini. Dan lebih tepat ialah kita ketika mana kita makan, hendak menuju ke tempat solat. Tak ada juga, ambillah kuih raya. Nabi makan secara ganjil. Ambillah sebiji, bukan sebalang. Sebiji, 3 biji dan sebagainya, hanya kerana mencontohi sunnah Nabi. Jangan takbir lah, takbir. Jangan takbir, takbir. Saya ulang banyak kali supaya tuan-tuan tak terluput. Takbir, takut juga kan. Takbir, mandi, haruman, pakaian, kembali pada fitrah. Dan kemudian seterusnya, keluarkan seluruh ahli keluarga kita ke tempat solat. Hatta idha kanat hiya ha'idah. Walaupun isteri kita, anak-anak perempuan kita, anak-anak gadis kita, mereka tak boleh solat, mereka period, dia datang haid, Nabi arahkan keluar semua. Hatta anak dara pingitan, anak dara yang jarang-jarang keluar rumah ni, keluarkan. Walaupun dia tak boleh solat. Sebab apa? Sebab Nabi nak dia datang berhimpun perjumpaan orang Islam, perjumpaan tahunan.
ijtima' thanawiyah, perjumpaan tahunan. Nanti bila dia jumpa muslimat yang lain, masing-masing boleh mendoakan satu sama lain, semoga Allah terima amalan kamu dan Allah terima amalan aku. Habis suruh keluar semua. Salah. Kalau pagi raya kita tengok isteri kita, anak perempuan kita tak boleh solat, tak apalah, duduk rumah, buat siap-siap nanti apa semua patut, nanti lepas raya ramai orang nak main rumah. Salah. Keluarkan semua. Termasuk keluarkan juga pembantu rumah kita. Keluarkan. Dia manusia. Allah bagi kita kelebihan rezeki, kita gajikan dia. Dia pekerja kita. Keluarkan dia. Ra'i dia. Dia juga adalah Muslim. Sebab tu Nabi tak benarkan dalam diri kita ada umurul jahiliyah. Perangai jahiliyah tak boleh ada. Tuan-tuan, kita kena besar hati. Nabi pernah tegur para sahabat. Pastikan, apa yang kita makan, itulah pembantu rumah kita makan. Jangan pernah kita dengan dia makan secara berasingan. Jangan kita buka puasa makan dengan isteri, dengan anak-anak kita. Yang kita dah pilih lauk pauk, yang kita tak mau makan dah, yang nak ambil buang tong sampah, baru kita bagi pembantu rumah kita makan. Jangan. Saya bukan duta besar Indonesia di sini, ya Pak. Baru yang ada defend pekerja Indonesia, enggak. Ini arahan daripada Nabi. Apa yang kita beli, contohnya pakaian untuk isteri kita dan sebagainya, belilah untuk dia. Besar hati, tuan-tuan. Beli isteri jubah harga 300-400 selai. Dekat dia pun sama, beli yang sama. Jangan berkira. Dia yang masak untuk kita, dia yang uruskan kadang-kadang rumah tinggal kita, bantu isteri kita. Jangan pernah berkira. Saya 2015. Program saya Ramadan sampai malam akhir Ramadan. Malam ni raya, itu program last. Malam raya saya balik kampung. Isteri saya malam 27. Isteri saya tanya saya, bang, kita nak balik kampung bila? Saya kata insyaAllah malam raya. Dia dengar malam raya, dia pula mula bagi tazkirah kat saya. Kita pun cancel lah, lagi 3 hari nak raya ni, ada 11 program, cancel semua, balik awal. Saya bagi isteri saya beli baju raya semua, dia nak tema apa semua, terpulang pada dia. Kita pakai pagi raya. Cuma yang tak sempat beli kasut. Bila sampai di rumah mak mentua saya di Kuantan, ajaklah anak, isteri, pembantu rumah ni pi ke East Coast Mall beli kasut raya. Saya bagi tahu kepada pembantu rumah kami, nama Mak Mah, kita buat dah rumah kat dia di Indonesia. Mak Mah dia dah kerja saya 9 tahun. Mak Mah, Mak Mah nak beli kasut apa, terpulang pada Mak Mah. Nak beli 2-3 pasang pun terpulang. Mak Mah pergi pilih. Nanti nak bayar, call saya. Saya nak cepat. Dia pun pergi beli. Saya bawa isteri, anak-anak saya. Saya senang, 5 minit settle. Isteri saya. Ini tips untuk tuan-tuan. Bila menemani isteri membeli, tips ini sangat bernilai. Tidak tuan-tuan belajar di universiti. Bila dia beli ni, dia mai nak tanya kita. Tuan-tuan ingat dia nak tanya kita? Dia tak mau tanya. Cuma ambil hati lah. Dia mai bila bawa mai nak tanya, dia belum sebut abang. Tuan-tuan kena kata dah, subhanallah. Inilah kasut paling cantik yang pernah abang tengok selama ni. Isteri saya pun terkejut sebab kotak pun dia tak buka lagi. Tuan-tuan jangan pandai-pandai bagi komen. Tuan-tuan bagi komen ni, tali ni tak kena dengan apa, dengan jubah punya tali. Mampu ya tuan-tuan. 4-5 jam tak habis. Settle. Lepas beli, pembantu rumah saya call, Pak Ustaz, saya dah pilih dah kasut, nak bayar. Saya tanya, kedai mana? Dia tak boleh baca. Saya tak tahu kedai mana. Tanya dia, apa logo kedai tu? Ada gambar anjing, dia tak. Mampu dah. Hang pergi masuk kedai apa pula dah ni, ya Allah, ya Tuhan. Mama tengah buat apa? Tengah beratur nak bayar. Sekejap lagi saya sampai. Tuan-tuan dia masuk kedai apa? Hush puppies. Masa nak bayar tu, kita pun bawa keluar kredit kad. Nasib baiklah dia ambil tak mahal. Lepas potong 20%, RM849.7 kupang. Tu harga pun ingat ni walaupun dah 3-4 tahun lepas. Ni nak bayar ni, kredit ni macam kena Parkinson ni. Tapi konsep kita senang.
kita bagi dia gembira, Allah mesti bagi kita gembira. Tapi 2016 tak bagi dah dia pilih. Kita pergi teman dia. Agak-agak dia kata, "Pak Ustaz ni cantik tak? Tengok harga. Oh ini jelek ni, tak elok ni. Kalau mahal lah kan, kalau mahal." Pagi hari tu saya kena berkhutbah hari raya 2015 satu masjid. Saya masa tu diberi tajuk, masa tu gawat sikit mengenai Palestin. Tajuk Aidul Fitri dan juga darah umat Islam di Palestin. Saya memang tak tahu isteri saya beli baju ke, jubah ke, saya serah semua kat dia. Tuan-tuan boleh bayang, pagi raya tu lepas saya balik semayang subuh dan mandi nak pakai baju Melayu ni, isteri saya boleh pilih tema tuan tu warna pink. Saya nak khutbah ni bab Idul Fitri dan juga darah umat Islam Palestin. Dia pilih dua-dua pink, pink cerah dengan pink gelap. Saya tak bawa baju lain dah. Balikkan selai jubah tangan pendek, takkan nak pergi baca khutbah yang tu. Nak tarik diri pun kesian dekat masjid. Pilah hari tu berkhutbah mengenai jihad dengan mengenakan pakaian baju Melayu warna pink. Khutbah-khutbah jamaah turun tu, dia kata, "Ustaz khutbah Masya Allah." Tapi keayuan ustaz tu, oh hajab tu ya tuan. Janganlah beli pink, naya lah kat kita warna pink kan. Nampak tak? Keluarkan semua ke tempat solat. Selesai. Kemudian, di sinilah daripada rumah ke tempat solat, perbanyakkan takbir memuji Allah. Kerana kita sudah hampir-hampir pada waktu-waktu terakhir untuk kita berhenti bertakbir. Okey, kemudian Nabi kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam, Nabi solat raya di Padang, semua orang tahu. Kalau kita boleh buat di Padang paling cantik. Cukup cantik. Kami ni surau sikit pun cantik ke? Aircon pun bawah horsepower dah. Takkan nak pergi solat di Padang panas? Tuan-tuan, ini Masjid Nabawi. Nabi solat depan tu. Masjid Nabawi solatnya 1,000 kali ganda daripada tempat lain. Masjid Nabawi lagi bernilai daripada horsepower aircon surau kita. Kalau boleh. Kalau tak boleh, silakanlah di surau masjid pun tidak mengapa. Cuma yang saya nak mention ialah, Nabi tak solat apa-apa solat sebelum dengan selepas solat hari raya. Sebab Nabi tak nak nanti ada orang jahil ingat seolah-olah ada solat qabliyah dan ada solat ba'diyah hari raya. Sebab tu kalau tuan-tuan solat di Padang, kita sampai awal, tengok ai lagi 10 minit nak solat raya, Allahu Akbar, solat duha, kita melakukan kesalahan. Ini untuk hari raya. Lepas daripada solat raya, kita tengok ramai orang keluar jam solat duha dulu, dua rakaat, kita melakukan kesalahan. Sebab Nabi tak benarkan kita solat apa-apa sebelum dengan selepas solat hari raya. Boleh faham tuan-tuan insya-Allah? Tapi kalau solat di masjid dan sebagainya, kita boleh, hanya boleh solat dua rakaat tahiyatul masjid. Walaupun sebenarnya waktu tu ada larangan daripada Nabi, tapi bagi mazhab Imam Syafi'i, kerana masuk masjid tu ada sebab yang membolehkan kita solat dua rakaat, dibenarkan kita solat tahiyatul masjid. Kalau tuan-tuan lepas daripada orang balik ramai, tuan-tuan jangan solat apa-apa solat. Balik terus. Nanti di rumah boleh solat tak? Boleh solat dua rakaat. Tapi tengok pun tak ada harapan. Ada balai lemang sebatang dah, tak ada harapan apa tidak. Kalau solat di Padang, terus duduk. Jangan tuan-tuan solat dua rakaat tahiyatul Padang. Saja aku sembahyang tahiyatul Padang ke, jangan. Tenang. Jangan buat itu. Boleh solat dua rakaat saja bila kita masuk masjid. Sebab ada arahan Nabi. Betul, boleh faham tuan-tuan? Walaupun asalnya tak boleh kerana Nabi solat di Padang, tapi kerana masuk di masjid membolehkan kita solat dua rakaat. Bagi mazhab kita Imam Syafi'i, waktu-waktu yang tak boleh solat, kalau kita ada sebab kita boleh solat. Contoh, lepas asar sampai maghrib tak boleh solat, betul tak? Tapi tuan-tuan datang awal ke masjid untuk kuliah maghrib dan sebagainya, tuan-tuan solat dulu dua rakaat tahiyatul masjid, silakan. Tapi bagi mazhab lain, antaranya Imam Ahmad bin Hanbal, tak boleh. Saya itu bawa jemaah pergi umrah, kita pesan dah, tapi dia tak faham. Dia lepas daripada solat asar, dia balik ke hotel, terus dia shoot masuk dalam raudhah. Dia dapat masuk raudhah ni, dia angkat takbir, dia sembahyang dua rakaat. Saya dah pesan dah, jangan solat waktu ni, tak boleh solat.
Dia mungkin dia rasa susah nak masuk ni, ala-ala masuk solat. Bila dia solat ni, dua rakaat dalam raudhah lepas asar. Student Madinah ni yang duk jaga dalam raudhah, yang pakai jubah kain serban putih merah atas kepala ni, bila tengok dia sembahyang, kawan tu, dia tengah sembahyang, kawan tu pi atas muka dia, wallahi haram alaik, wallahi alaikal haram. Kawan saya ni pun PhD bahasa Arab tak habis. Bila Arab ni duk kata, wallahi haram alaik, alaikal haram, dia tengah sembahyang, pak Arab tu, wallahi haram, haram alaik, dia tengok anak haram tu, dia PhD tak habis. Itu masalah PhD tak habis ni, nampak tak? Jadi tidak ada apa-apa solat sebelum dengan selepas solat hari raya, melainkan hanya dua rakaat tahiyatul masjid kalau buat di padang. Tuan-tuan boleh bagi saya keizinan saya habiskan sikit lagi. Nah, sebab saya tengok dah 35 minit dah, boleh lah. Bukan selalu nak main ni. Baik, kemudian saya nak cerita kepada tuan-tuan sedikit saja. Beza hari raya dengan hari Jumaat. Hari Jumaat khutbah termasuk dalam solat. Jangan pernah kita datang tuan-tuan sekalian hari Jumaat setelah khatib berada atas mimbar. Jangan pernah. Sebenar, setiap hari Jumaat ada malaikat yang tunggu dekat pintu masjid. Dia tulis nama orang yang hadir. Sebagaimana datang daripada hadis Bukhari. Bila khatib duduk atas mimbar, malaikat tutup buku tu. Orang yang datang lepas itu, namanya tidak tercatat dalam catatan malaikat. Hari raya berbeza. Nabi lepas daripada solat hari raya, Nabi buat pengumuman. Ini makluman dan bukan untuk tuan-tuan praktikal. Makluman ilmu, perbendaharaan ilmu, perpustakaan ilmu. Bukan untuk tuan-tuan praktikal. Ini saya jelaskan. Nabi lepas daripada khutbah, lepas solat, Nabi berdiri. Inna nakhtu faman sya'a falyajma' wa man sya'a falyadhhab. Kata Nabi, aku hendak berkhutbah. Siapa yang hendak duduk khutbah, silakan. Siapa yang hendak pulang, dia boleh pulang. Itu beza dia. Yang ni tuan-tuan boleh tengok bila? Bila tuan-tuan pergi 10 malam terakhir di Mekah, raya sana. Pagi raya, lepas semayang raya, tuan-tuan tengok ramai orang Arab balik. Tak dengar khutbah. Kita yang tak ada informasi ni tengok pelik. Kita mulut, kita kan mulut antara terbaik di dunia. Tengok Arab balik, kita nama saja Pak Arab, khutbah pun tak mau dengar. Bangsa tak guna. Aku yang tak faham Arab pun dengar. Kira bunyi Islamik sangat lah tu. Tapi ini maklumat. Kalau tuan-tuan berada di luar negara, tengok benda ni berlaku, hari ni kita dah ada informasi. Di tempat kita, kalau nak praktikal, saya rasa kurang sesuai. Sebab apa ustaz tak sesuai? Saya lepas daripada balik Malaysia, masa saya nak balik ni, orang dah ambil booking kita nak khutbah raya ni. Kita bila balik luar negeri, tak balik lama ni, kita semangat lain. Kami solat di padang. Satu padang, jamaah lebih kurang 800 orang. Saya semangat baru balik ni. Lepas semayang raya, saya buat pengumuman. Saya hendak berkhutbah raya. Berdasarkan sunnah, siapa nak duduk, boleh duduk. Siapa nak balik, boleh balik. Macam sahabat tadi lah. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Jamaah semua. Tinggal 40 orang. Daripada 800 ni. Lepas khutbah AJK mai jumpa apa? Ustaz buat macam ni. Tak elok buat macam ni. Kami tabung pun tak jalan lagi. Oh, dia marah. Dia marah pasal tabung. Ingatkan marah-marah. Kalau tabung jalan, dia pun nak balik-balik. Pergi dah, betul tak? Ini strategi. Marketing nak buat tak? Kemudian, antara yang terakhir ialah kita menempuh jalan yang berbeza. Ini sunnah yang orang terlepas pandang. Menempuh jalan yang berbeza. Sebab apa? Ada dua sebab. Sebab pertama, biarlah pada pagi raya bumi menjadi saksi berjalannya kita ke rumah Allah untuk meraihkan kemenangan kita, dan pulang jalan berbeza, biarlah banyak bumi Allah menjadi saksi untuk kita. Itu yang pertama. Yang kedua, kata para ulama, kita pergi jalan berbeza, balik jalan berbeza, kita boleh jumpa ramai orang. Boleh sama-sama salam, peluk, mendoakan satu sama lain. Walaupun rumah kita mungkin belakang surau, untuk ambil sunnah ni tuan-tuan, kita main mukir jalan ni, balik ni tuan-tuan sekalian, pusing sikit jalan jauh supaya menepati sunnah. Pusing jalan jauh ni tak perlu sampai masuk highway. Tu kena faham juga ni. Pukul 12 tak balik lagi. Mereka tengok, bang, ada mana ni? Alo, ustaz.
Baik ambil perlis tu lagi bagus. Dah ustaz tu, dia salah pula kita. Ustaz tu kata raya ni tur 50% diskaun. Kita tak kata pun. Sebab tu kalau tuan-tuan dekat dengan sini, saya cadangkan kepada tuan-tuan, datanglah solat jalan kaki. Sebab apa? Naik kenderaan dengan jalan kaki dua benda berbeza. Kalau kita tuan-tuan sekalian naik kenderaan, naik motor ke kereta ke, takat jumpa orang, betul tak? Angkat tangan, bagi horn. Kalau kita jalan, sunnah jumpa orang, pegang salam, peluk, doa taqaballah minna wa minkam. Sebab tu kalau dekat, jalan kaki. Kalau jauh, naiklah kenderaan. Saya insyaAllah tahun ni saya akan khutbah di Tanjung Lumpur, Kuantan. Rumah mak mentua saya di Besrah. Kalau saya nak jalan kaki, 28 Ramadan saya dah kena keluar. Satu Syawal baru sampai. Balik pula mungkin 5-6 Syawal baru sampai. Ataupun mungkin lepas puasa 6 baru sampai. Nampak tak? Jadi kalau jauh tu naiklah kenderaan. Nampak tak? Okay? Ini beberapa sunnah yang kita kena tahu. Itu yang pertama. Yang kedua, tahun ni dia datang lagi soalan. Bila hari raya jatuh hari Jumaat? Tadi saya namai sahabat-sahabat pun duk mesej dah. Tolong Ustaz bagi sedikit penjelasan. Hari raya jatuh hari Jumaat di dajtama'a bainal aidain. Bila berkumpul dua hari raya, hari raya mingguan Jumaat dengan hari Idul Fitri atau Idul Adha. Apa hukum semayang Jumaat? Ada 6 ataupun 7 hadis dalam bab ni. Hadis daripada Abu Hurairah, hadis daripada Abdullah bin Umar, hadis daripada Zaid bin Arqam dan sebagainya. Jadi macam mana? Nabi SAW sebagaimana yang diceritakan oleh Abu Dawud. Hadis ini adalah hadis yang sahih daripada sahabat Nabi Abu Hurairah. Abu Hurairah kata, Nabi SAW berkhutbah pada hari raya. Dan antaranya Nabi sebut ketika itu hari raya jatuh hari Jumaat. Kata Nabi, qad ijtama'a fi yawmikum hadha 'aidan. Faman syaa'a jazahu min al-jum'ah wa inna mujamma'un. Kata Nabi, hari ini telah berkumpul dua perayaan. Idul Fitri ataupun Elias Idul Adha dengan hari Jumaat. Mingguan dengan tahunan. Sesiapa yang dia telah solat hari raya, maka dia diberi keringanan untuk tidak solat Jumaat. Adapun kami tetap menunaikan solat Jumaat. Sebab apa? Sebab apa? Sebab dulu tuan-tuan, orang nak datang solat raya dengan Nabi, mereka yang tinggal di hujung kampung, di pelosok kampung dan sebagainya, mereka akan keluar awal waktu semata-mata nak solat dengan Nabi. Bila mereka balik pula, nanti tak lama lepas tu nak Jumaat, nak patah balik, sukar. Sebab tu kata para ulama, ia hanya khusus untuk orang yang tinggal jauh. Dan hari ini kata mereka, tidak ada orang tinggal jauh, mereka semua tinggal dekat dengan tempat solat Jumaat. Ada para ulama tak setuju. Kata mereka, kalaulah kerana itu, tak boleh lagi kita nak tinggalkan solat Jumaat setelah kita solat raya. Kalau macam tu, dia kata, kalau kita ambil sebab, tak ambil hukum, tak ada orang dah boleh solat jamak qasar. Kerana dulu dia kata dibenarkan jamak qasar sebab perjalanan daripada satu destinasi ke destinasi dia makan masa. Betul tak tuan-tuan? Dengan naik unta, jalan kaki, satu tempat nak ke satu tempat mungkin 3 hari, mungkin seminggu, mungkin sebulan. Sebab itulah boleh jamak dan qasar. Hari ini dia kata, kita walaupun perjalanan kita satu tempat ke satu tempat itu senang, boleh tak boleh kita jamak qasar bila cukup terma dan syarat? Boleh. Jadi ada para ulama kata tetap orang yang solat hari raya diberi keringanan untuk dia untuk tidak solat Jumaat. Jadi macam mana? Tuan-tuan, kita dalam bab ni kena betul-betul toleransi. Tengok bagaimana kefahaman tempat setempat. Kalau macam saya duduk luar lama, kalau di sana mereka tak solat Jumaat setelah mereka solat hari raya, adi, benda tu biasa. Tempat kita, kalau orang tak solat Jumaat kerana dia solat hari raya, orang akan tengok luar biasa. Sebab informasi dan maklumat tidak meluas. Lagipun, kalau kita solat raya, kita solat Jumaat, Nabi sendiri bagitahu, inna mujamma'un. Kami sembahyang raya. Nabi sendiri sembahyang raya.
Jadi untuk mengelakkan sebarang pintu fitnah, lebih baiklah kita solat Jumaat walaupun kita dah solat hari raya. Tuan-tuan cuba bayang, orang tak faham, hari Jumaat jatuh hari raya haji. Dia pula bahagian bertugas sembelih. Lepas sembahyang raya ni duk sembelih sampai pukul 12:30. Balik rumah ni tak larat letih ni. Buka pintu pos ni, dalam dengan aircon pun tak kuat, keluar tak kuat, bawa keluar kursi malas, duduk dekat pos ni letih ni. Sambil duk sanak kursi malas ni jadi malas terus. Baru teringat, dulu 7 tahun lepas aku dah mengaji sepotong hadis. Kira boleh ingat 7 tahun lepas tu dah syak. Selalu 7 bulan pun tak ingat dah. Ustaz tu kata, Nabi kata siapa yang dah sembahyang raya, Jumaat tu rukhsah. Nak sembahyang pun boleh, tak mau sembahyang pun tak apa. Cantik, bila lagi aku nak aplikasi sunnah Nabi. Tak pergi sembahyang, pergi tidur pula depan pintu rumah, depan kursi malas tu. Jamaah ataupun jiran-jiran semua pergi sembahyang. Jiran balik Jumaat, tengok dia ni tuan-tuan duk tidur di kursi malas. Jiran kata, Allahu Akbar, Jumaat tak pergi. Jiran seorang lagi kata, ni yang bukan tadi sembelih lembu kat surau, dia? Allah, tu macam mana sembelihan dia boleh makan ke? Jiran seorang lagi kata apa? Bukan sembelihan dia boleh makan, tak boleh makan. Sepatutnya kena sembelih dia dulu, baru sembelih lembu. Jumaat pun tak pergi. Nampak tak? Boleh faham tuan-tuan? Kita tak mau ekstrim, kita tak mau nak tolak hadis juga. Tengok bagaimana kesesuaian. Nah, macam apa dia orang duk tanya saya, hari raya hadis mana mai cerita bermaaf-maafan? Jenuh nak cari hadis. Kan hari raya kan orang Melayu kita ni dia bermaaf-maafan. Itu lebih kepada adat. Nak buat-buat, tak mau buat pun tak apa. Cuma tak perlulah nak bersedih sangat pagi raya. Orang perempuan kita saya nasihat, pagi raya tak usah buat perangai. Ni pagi raya lah dia mai duduk bersimpuh depan suami dia. Malam semalam dia siap dah satu sajak. Duduk bersimpuh depan suami dia, abang, Ramadan berlalu pergi, Syawal menjelang tiba. Mula teriuk dah. Dia mula dah berlakon teriuk dah. Saya tahu saya salah dengan abang. Suami ni lah. Baru tahu hari ni ke? Minta maaf, serius. Isteri saya pun sama. Dia adik-beradik dia lain semua duk teriak, menangis. Apa dia tahu saya tak suka. Saya tak nak minta maaf. Biasa ya, tak payah menangis. Dia pun pegang tangan saya, abang, pagi raya ni semua orang minta maaf. Saya pun minta maaf dengan abang lah. Saya tahu dosa saya banyak dengan abang. Abang tolong maafkan saya lah. Tapi abang kena ingat lah, dosa abang lagi banyak. Hai, dia boleh kata pintu ke kita? Dosa abang lagi banyak ke saya? Lepas ni abang minta maaf, nanti saya tengok lah. Saya nak maaf kalau saya maaf lah. Ambuih nampak tak? Jadi janganlah apa dia serius sangat. Sama juga bila orang nak tanya kita, ni dia mai dah tanya duit raya. Ada ustaz kata tak boleh bagi duit raya, haram bagi duit raya, menyerupai orang bukan Islam. Dia mai tanya kita, ustaz, saya ni macam mana sebenarnya? Duit raya tukar dah. Kalau saya bagi duit raya, ustaz tu kata saya menyerupai bukan Islam. Kalau saya tak bagi duit raya, budak-budak ni pergi cerita satu kampung. Nampak tak? Cerita nak bagilah niat sebagai saudara. Budak-budak hari ni mai bukan mau kuih. Ketuk pintu, pakcik, kami hanya bagi pakcik sepatah dua kata. Pakcik nak bagi kami duit raya atau kami cerita dalam grup WhatsApp taman pakcik kedekut? Mampu bagi kita RM5. Asal nak bagi RM1, nak ambil RM5 pergi balik bang. Ayuh tak apa. Sama juga orang nak tanya saya sehari dua ni bak kubur. Ni pun satu juga. Dia Nabi suruh kita ni pagi raya bergembira. Betul tak? Bergembira. Jadi kalau dia nak pi kubur contohnya kerana dia balik hari tu ya. Lepas sembahyang raya shoot terus nak balik KL. Pilah ziarah kubur mak dia ayah dia. Tidak menjadi satu kemestian kena ziarah kubur pagi raya. Betul tak? Orang tua-tua dulu dia tak tanya anak dia sembahyang raya ke tak? Hang dah pi kubur ke belum? Nak pipi, cuma agama tak suka sangatlah kita bersedih pagi raya. Hari tu hari kemenangan. Kalau nak pi pun kubur, bergembiralah di tanah perkubur. Kan boleh tak bergembira? Ya. Mak mati pun eloklah tanah tu pun nama saya dah kan. Waktu Nabi suruh kita pi kubur ni kerana takut ambil i'tibar kematian.
Sebab tu dalam banyak hadis Nabi kita menziarahi kubur bila? Pada malam hari. Bukan tengah hari, malam hari. Sebab apa malam hari? Kita ziarah kubur pagi dengan malam lain. Memang lain tu kan? Memang lain. Memang lain betul. Malam ni dia lain sebab apa? Malam ni dia gelap. Dia sunyi. Allah campakkan dalam hati kita. Kamu nampak gelap, sunyi di dunia. Lebih gelap dan sunyi bila kamu berseorangan di bawah sana. Lepas tu disunahkan kita ziarah kubur malam hari. Malam ni tuan-tuan pi. Jangan ajak saya sibuk. Pi sendiri. Nabi ajak pula kita ambil yang tibar kematian. Sebab tak lama lagi kita akan berada di sana. Nabi ajak kita pada tuan-tuan sekalian. Nabi ajak kita bila kita pergi tanah perkuburan, salam. Salam tu tuan-tuan, ada peringatan kematian. Assalamualaikum darul qaumil mu'minin wa inna insya'Allah bikum lahikun. Salam sejahtera tanah perkuburan umat Islam. Tak lama lagi saya pula akan dikebumikan di sini. Malam ni tuan-tuan pi, bagi salam. Kalau ada orang jawab, Waalaikumsalam warahmatullah, balik dulu. Nanti kita cerita tazkirah akan datang. Kalau tak ada orang jawab, angkat tanganlah doa kepada mereka dan sebagainya. Jadi insyaAllah kita santuni benda ni insyaAllah. Satu persatu semoga kita mendapat insyaAllah kita dapat mengikut sunnah dan tunjuk ajar Nabi yang mulia Sallallahu Alaihi Wasallam.